Rồi, start á. Start đi con ơi. Tengok gajah naik dia. Gajah naik. Nanti saya lekau ke belakang awak. Okey. Ambil trend tu. Ha? Boleh dah, jom. Lepas kan. Nanti jalan, lepas ni baru kita. Ha. Nak cakap sikit. Ha. Tengah rekod ni. Hey, you beli ni puas hati tau. RM3,500. Puas hati laju ni. Tengok ni lumba sama potong ni. Yumi buat apa? Boyo. Nak jual ni buat jual Yumi. Oh, nak jam masuk tadi. Kita aku tak tahu. Tak jatuh.